Puan pada Isnin terarah kepada titah sulung Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim pada istiadat pembukaan mesyuarat pertama penggal ketiga Parlimen ke-15 di bangunan Parlimen selain diskusi bersama penganalisis politik. Turut menjadi tumpuan ialah laporan Bank Dunia mengenai pekerjaan tidak formal di Malaysia, tren, cabaran dan peluang untuk pembaharuan di Sasana Kijang, Kuala Lumpur. Selain itu, Menteri Sumber Asli dan Kelestarian Alam Nik Nazmini Ahmad merasmikan persidangan dan pameran antarabangsa teknologi hijau dan produk Eco Malaysia di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur. Tumpuan dan banyak lagi di saluran 501 dan semua platform media sosial Astro Awani.